Pelaksanaan sistem e-Tanah Bantu kurangkan tempoh menunggu. Perinciannya kita terus bersama Samsia Samsi. Silakan Sam. Baik, terima kasih Ifa. Pelaksanaan sistem e-tanah di Pejabat Daerah dan Tanah PDT Klang sejak Oktober tahun lalu berjaya mengurangkan tempoh menunggu sehingga 92%. Waktu penyelesaian urusan kini kurang dari 30 minit. Pegawai Daerah Klang Amri Ismail berkata dalam masa sama jumlah kaunter perkhidmatan berjaya dikurangkan daripada 24 kepada hanya 15 kaunter tanpa menjejaskan kualiti perkhidmatan. Pengurangan berkenaan hasil daripada pelaksanaan sistem e-tanah yang membantu mengoptimumkan tenaga kerja di pejabat. Sistem e-tanah yang diperkenalkan di Malaysia pada 2021 menekankan pengurusan tanah secara bersepadu di semenanjung Malaysia. Usaha mengelakkan kerugian harta benda akibat banjir di Taman Sri Muda Shah Alam. Laluan alternatif sepanjang 32 meter dari Taman Sri Lembayung ke Plaza Tol Taman Sri Muda diyakini mampu mengatasi permasalahan itu. Datuk Bandar Shah Alam Datuk Muhammad Fauzi Muhammad Yatim berkata pembinaan jalan susur tersebut siap pada 20 Februari lalu. Projek itu menelan belanja RM75,000. Kunci ini adalah laluan alternatif. Laluan alternatif bencana bagi membolehkan penduduk Taman Sri Lembayung mengeluarkan harta-harta mereka lah, terutama kenderaan yang mungkin dah terkepung, menggunakan laluan alternatif ini keluar ke highway, ke perlintas dalam tindakan yang segera lah. Ini langkah yang terbaik yang diambil oleh MBC. Kita belajar daripada apa yang berlaku yang lepas. Jadi saya yakin dengan adanya laluan alternatif ini, penduduk di kawasan ini yang terlibat rasa jangan risau lagi lah. InsyaAllah jika berlaku banjir, kita dah ada tindakan yang cepat, laluan alternatif untuk mereka keluar daripada kawasan ini. Jelas beliau, kunci pagar laluan tersebut akan dibuka apabila sirin kecemasan melibatkan banjir dibunyikan. Seterusnya, memudahkan pergerakan kira-kira 1,400 penduduk sekitar. 2,000 orang bakal membotakkan kepala mereka pada program Bold and Beautiful 5.0 bagi mengumpul dana sebanyak RM4 juta. Dana tersebut untuk memperkasa penyelidikan kanser dan meningkatkan kadar kelangsungan hidup pesakit kanser di rantau Asia. Program anjuran My Starfish Foundation dijadual berlangsung 13 Oktober depan dengan kerjasama Persatuan Hokkien Klang di Dewan Hokkien Klang. Ahli Majlis N46B Majlis Bandaraya Diraja Klang J. Arunesan berkata program tersebut akan mengumpul dana yang tertumpu kepada bidang-bidang penyelidikan kanser yang diabaikan. Melalui usaha ini, mereka berhasrat untuk mengumpul dana sebanyak ringgit Malaysia 4 juta yang akan disalurkan sepenuhnya kepada penyelidikan kanser dan usaha untuk memperbaiki kehidupan pesakit-pesakit yang terkesan. Jelas beliau, program membotakkan kepala peserta itu sebagai tanda solidariti bersama pesakit kanser. Itu saja perkongsian berita dari Selangor. Kembali bersama Ifa untuk berita seterusnya. Baik, terima kasih Sam. Saudara, satu laporan polis telah dibuat berhubung kegiatan penjualan dadah menerusi aplikasi TikTok. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata tindakan untuk menurunkan akaun tersebut juga telah dilakukan. Beliau turut mengarahkan pihak Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC untuk mengenal pasti akaun media sosial yang melakukan kegiatan itu. Produk tersebut, saya telah minta pihak MCMC untuk meluaskan siasatan dan juga carian
untuk mengenal pasti mana-mana pihak lain yang mungkin cuba menjual dadah seperti ini di platform, bukan hanya dalam TikTok tapi juga platform-platform yang lain. Dan satu laporan polis telah dibuat dan kita serahkan kepada pihak polis untuk menyelenggara dan menguruskan siasatan. Tapi pihak MCMC akan menghubungi pihak TikTok untuk mendapat tahu apakah yang telah membolehkan akaun seperti ini beroperasi. Pendidikan global mampu memberikan peluang kepada generasi muda untuk mendapatkan pendidikan bertaraf dunia tanpa perlu ke luar negara. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Teknologis Mustafa Kap Sakmud, ia selari dengan usaha menjadikan Malaysia sebagai salah satu destinasi hub pendidikan global. Jadi bagi pihak Kementerian Pendidikan Tinggi, kami memang amat mengalu-alukan kehadiran institusi luar negara untuk bertapak di negara ini, sebab ini penting, sebab antara salah satu dasar yang sedang kami cuba mantapkan sekarang ialah bagaimana untuk menjadikan Malaysia ini sebagai global hub pendidikan. Jadi dengan adanya institusi daripada luar negara. Beliau berkata demikian selepas pelancaran pembukaan London School of Business and Finance LSBF cawangan Malaysia di ibu kota. LSBF merupakan institusi dari United Kingdom yang memilih Malaysia sebagai cawangan keduanya di Persada Antarabangsa yang menawarkan bidang perniagaan dan kewangan. Radio Televisyen Malaysia RTM akan sentiasa meningkatkan kualiti kakitangannya agar terus kekal relevan sesuai dengan perubahan semasa. Jelas Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Suhaimi Sulaiman, beliau akan memastikan kandungan RTM di semua platform dapat menghasilkan produk yang lebih baik yang bukan sahaja diminati penonton di Malaysia, malah luar negara. Kelebihan RTM adalah di mana kita mempunyai keupayaan berfikir yang elok, ya, staff kita terlatih dan juga semua infrastruktur kita bagus. Jadi kita kena menggunakan segala-galanya. Tapi yang paling penting sekarang ialah kita kena memahami apakah yang dimahukan oleh dunia di luar. Kita kena ada banyak data. Jadi dengan tahu perasaan mereka yang akan melihat ataupun mendengar apa yang kita hasilkan ini, satu, dan dengan data yang menyokong apakah pandangan-pandangan itu, dengan ini kita akan dapat informasi untuk kita menghasilkan kandungan yang akan memuaskan. Beliau ditemui pemberita selepas majlis perkongsian broadcast talk di Cyberjaya. Seramai 45 peserta ekspedisi pendakian Everest Base Camp selamat pulang ke tanah air pagi tadi selepas 16 hari menyempurnakan misi pendakian di Nepal. Ketua ekspedisi Dato' Ahmad Kirizal Abdul Rahman berkata, ekspedisi berjalan lancar dengan peserta menunjukkan komitmen baik sepanjang program berlangsung. Katanya cuaca sejuk antara cabaran dihadapi peserta. Satunya keadaan cuaca lah, keadaan cuaca yang ekstrim minus, kita nak adapt dengan cuaca. Kemudian trail dia yang orang kata turun naik mendaki apa semua itu, ini cabar juga lah. Kepulangan peserta ekspedisi di KLIA disambut Ketua Pengarah Bomba dan Penyelamat Malaysia, Datuk Teknologis Nur Hisham Muhammad. Ekspedisi dianjurkan Kerajaan Pahang sempena memuliakan ulang tahun keputeraan Sultan Pahang.